Okay, kita sambung untuk Maxwell-Bosman distribution ni tadi. Tak nampak? Okay, so kita ada uh, dua graf dekat sini. This is T1. This is T2. So T2, temperature T2 is higher than temperature T1. Okay? Okey. So sebenarnya area beneath the graph ni adalah um, molekul yang dah proses kinetic energy lah. Okey. So kalau kita tengok T2, okey, uh, yang kita nak refer adalah yang dah achieve activation energy. Okey. So sinilah activation energy dia. So kita tengok kalau pada T2 luas di bawah graf dia adalah semua ni. Kalau pada T1, luas di bawah graf dia hanya ini sahaja. Inilah bawah ni. Okay. So, kalau kita tengok, kita tahu T2 ni temperature dia lagi tinggi daripada T1. So, tengok. Bilangan molekul yang achieve activation energy tu lebih banyak. Compared dengan T1, yang mana... Temperature dia sikit So luas di bawah graf ni hanya ini sahaja Sikit Bilangan molekul yang achieve uh, Activation energy tu sikit sahaja Okay So that's why kita dapat The higher the temperature The higher number of molecules Having kinetic energy Greater or equal equals than Activation energy Okay So kita sambung pula faktor keempat which is size of particle. So kita ada size, big size, kita ada a small size. So apa jadi kalau size of particle tu kecil? So bermaksud kalau size of particle kecil, banyak ni surface area yang expose for the reaction to occur lah. Ni. Okay. Tapi kalau dia big size, dia cuma kat sini hanya uh, area yang expose pada reaction tu sikit. So yang kat dalam-dalam ni tak tak expose lah. Tapi yang ni dia banyak lebih banyak expose. So that's why bila size of particles rendah, kecil. So more surface area expose for reaction. Okay. And of course lah frequency of collision akan increase. Effective akan increase. And of course rate akan increase. And faktor kelima adalah catalyst. So, catalyst uh, ni adalah untuk increasekan the rate of reaction without being consumed. Okay. So, catalyst ni adalah pemangkin sebenarnya. Okay. So, catalyst ni dia tidak digunakan dalam reaction. Tapi, dia hanya tujuan dia untuk increase the rate of reaction. Let's say, uh, zinc oxide. Ataupun manganese. Kita guna dalam reaksi. Uh, kita letak dalam reactant. At the end of the experiment, kita dapati uh, the quantity of manganese ataupun zinc oxide which is that act as a catalyst tu, sama quantity dia. Means that dia tak consume, dia tak guna pun. Dia cuma... Uh, Digunakan untuk increase the rate of reaction So apa yang dia buat Dia provide an alternative pathway With lowering EE Okay To increase the rate of reaction So dalam exam Normally dia akan tanya What is the function of the catalyst Okay so dua markah kat situ Markah pertama yang ni lah Markah kedua yang ini Okay So tengok graph Okey, kita ada graf. Okey, ni contoh uh, saya buat exothermic reaction. So, kalau yang ada EA, yang ada catalyst, laluan dia kat sini je. Maksudnya, untuk dia dapatkan produk, sikit je lah. Kalau dia nak panjat gunung pun, gunung, gunung tu rendah je. So, cepatlah sampai. Tapi kalau without catalyst, dia terpaksa menggunakan tenaga yang sangat tinggi untuk dapatkan Ea yang tinggi ni. Ha, lepas tu, barulah dapat produk. So, ambil masa yang lama. Okay. So, this is the difference between a reaction with catalyst and without catalyst. Okay. That's all. Thank you.